pinta ko yan. Apang glass window. Dami bagian iko. Yala. Itu tempat-tempat menarik eh di Temerloh. Temerloh, Kabut Sail, Pekan Sahari, titik tengah Semenanjung, Lancang, Pahang. Tu Amani Vanilla. Ni Vanilla. Deer Land, Lancang. Kubang Gajah Water Park. Temerloh eh. Kuala Gandah, Lancang, Pahang. Dan Kampus Stay, Desa Murni. Craft. Oh, yeah. Dan juga Rabbit Land, Jengka. Nama dia Gobang Maju Tol. Sebab dia sebelah dengan tol. Gobang Maju. Jom masuk. Jom kita masuk. So Iskandar K kelaparan lagi sebab makan dua lempeng kelapa. Tapi tadi kembung perut jugalah ya. Ini menu-menu dia. Gula selemak, mie kari udang, mie udang. Makanlah semua. Sama pedas. Jangan ni sikit. Menu depan eh, pintu masuk. Self service. Oh, sama pedas order kat situ. Alright. Masuk yang ni, belanga. Sama pedas. Selemak. Oh. Ke arah troli eh. Jom. Gigi. Dalam pukul 12 lah. Awal sikit. Tak ramai lah. Tapi dah makan tengah hari ramai. Troli dah. Ikan bawang ada, anak udang galah, sikut sedut. Daging salai. Daging salai. Troli. Okay, kita ambil jom. Dia ada nama-nama ni. Nasi dulu lah. Nasi set. Nasi putih dengan timun dengan sambal belacan. Dalam 2 minit setengah. Sudah. Patin. Nak ambil ni ya.
antara paling padu. Bau lu pada acar buah sambal hitam. Bau lu 18. Tim. Ya. Deko. Deko apa ya? Ya, cuk. Pais ada. Pais petin. Tapi ya. Ayo, pai patin lagi ya, terbiasa. Pais patin. Lepia goreng. Bayam Brazil. Ulam raja. Itu? Pucuk manggis. Pucuk manggis. Dengan? Tenggit. Sotong ada, telur asin, ikan. RM16. Ya, harga-harga, ayam goreng, sotong, celup tepung. Kuih empat beradik. Ya, kuih dodol, kuih pena, kuih kole, kacang kuih badak berendam. Kulo mangga. Dia ni tempat makan, dewan makan. Eh, geng-geng motor. Motor kereta. Sini eh. Semua ni RM20. Ini harga dia. Nasi set RM2.50, ulam RM1.50, telur masin sebiji RM2, pati tempoyak RM18. Wow. Semua RM24 RM15. Tengok makin ramai tau. Silih berganti. Ramai orang. Go bang maju temeluh. Patin tempoyak. Kita ambil tadi ya. Patin tempoyak, ulam, telur masin, sebiji. Sama belacan ni, dia tak kira lah. Air kosong. Dengan nasi dikira sekali, RM2.50. Patin tempoyak ni. RM18. Kita ambil bahagian ekor. Ya Allah. Saya dah cek tu kan. Oh,
ating tempoyak. Gobang Majikol. Bagaimana Iskandar K? Enak. Okay, fokus. Oh. Munde. Atin tepoya. Sagi. Gobang maju. Kita makan tangan Atin tepoya. Alhamdulillah. Macam mana rasa dia? Pedas. Rasa dia pedas sangat. Dia punya tempoyak dia macam kurang sikit lah. Kurang tempoyak tapi pedas. Siapa yang tak suka makan tempoyak tu boleh try lah. Sebab dia kurang tempoyak. Dia cuma pedas. Pedas. Okay, kita cuba lagi. Alright. Cuba Iskandar K. Mari lihat Iskandar K makan. Ya. Is ulam. Ulam ni ulam daun gajus. We got this. Cuma baca. Dah begini. Wow. No. Okay, sekarang kita nak balik. Ada sawang.